Kawan-kawan ni pada pandai tau kita baca kan sama-sama. Like, we can be a friend. Ya Allah tak payah. We can be friend. Cukup. Like usual. Wah. Wah, you want one? You want one lah? You want one lah? Sebab geli sikit dengan lelaki bodoh. Sekumpulan wanita dikecam oleh netizen selepas mereka memuat naik sebuah video yang secara jelas telah memperlekehkan keupayaan seorang lelaki dalam berbahasa Inggeris. Menerusi video yang dikongsikan, kumpulan wanita ini dilihat seakan-akan bangga mempersendakan kemampuan lelaki tersebut yang juga bekas teman lelaki salah seorang daripada mereka. Menurut netizen, usaha lelaki tersebut sepatutnya dipuji kerana telah cuba untuk berbahasa Inggeris biarpun tidak berapa mahir. Okay. Weh korang, kalau korang break up kan, make sure English korang yang korang hantar kan betul tau, sebab kawan-kawan dia bukannya bodoh tau. Tak, kena judge. Kawan-kawan dia pada pandai tau, kita baca kan sama-sama. Pertama sekali, I nak minta maaf sangat for everything. I made it! Bukan! I have made! Mungkin lelaki tersebut menghantar mesej ketika emosinya dalam keadaan sedih hingga tersilap dalam tata bahasanya. We can be a friend. Ya Allah tak payah. We can be friend. Cukup! Okay, no worries if you want to make a friend. Bukan! No worries if you want to be friend with me! You want to make me a friend, you can text or call me like usual. Wah, you want one? You want one ah? You want one ah? You want one ah? Lepas tu you want one ah? No worries if you want to make me a friend ah. Wah, I made it. Korang nak cari ex-boyfriend, cari yang pandai. Cari yang pandai sikit. So kalau dia macam dia bagi ayat-ayat kata-kata terakhir tu, korang sejuk sikit macam mana? Muka dia bersubah macam ikan geli. Muka dia bersubah macam ikan geli. For everything, I made it! Yo, part tu memang ni. I made it! Apa? Mata aku salah ke? Nuha baru tengok yang pertama. Terus. Ya, itu je lah sebab geli sikit dengan lelaki bodoh. Take note. Jangan bodoh. Apa yang menjadi persoalan, kenapa kumpulan wanita ini sanggup mempersendakan mesej tersebut sehinggakan sanggup membuat video dan memuat naik ke media sosial? Masa bercinta semua benda nampak manis, tapi bila dah putus habis semuanya nak dikutuk. Sebab kawan-kawan dia bukannya bodoh tau. Tak, kena judge. Kawan-kawan dia pada pandai tau.